Oi. Oi, boy, boy. Ini sangat-sangat boy lah ini Taska. Very very challenging. Allah Akbar. Allah Akbar. Hui. Begitu ramai lah sekali. Your top tower is on fire. Oh, tak hati. Oh, ambil kau. Pelempang terakhir. Ah, blah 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 blah. Allah, di situ lagi lah. Taskal. Taskal tu di sini. Selamat tinggal. Wah. Ha, ayo dulu chao, chao. Ki aku sedang kejar ni. Kejar mai aku. Aku lah. Ay, mati. Oh no. Oh, nice. Oh, Fazrul. Kau memang pok cem lah Fazrul. You see, this is teamwork, you know. Tapi dia dead gitu. Dekat kau boleh makan dia. Kalau kau ancik, kau boleh totem. Bukan tak apa, belum. Alamak, tapi. Oh, nice boy, dia hantar belakang, boy. Aku on dia, boy. Ambil kau. Lagi-lagi mana-mana lagi, mana lagi? Di manakah lagi? Ah. Let's go guys. Apa? Easy. Oh. Ah. Ah, baling lah sekali. Oh, tak mati tu. Aku mati weh. Hai, tak mati juga. Aduh. Oh. Ai kena. Oi. Tolong hidup, tolong hidup. Okey, saya ingin. Oi. Kenapa pula?
Eh? Oh, panggung dia. Ah. Ayah. Hai gu. Wei gure, wei gure. Oh. Oh, mati dia, tidak mati. Mati. Oh, cantik. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ah, aku nak tip. Sudah, ni mega. Tengok, tak sekarang tu penghajar betul lah. Pentendang juga ni. Tak sekarang ready tu. Bruh. Wuih, power eh. Oh, nampak lah. Dia kena tendang je duk, cakap tau. Tak ada pokok lah kalau bangun. Boleh, boleh, boleh. Haa, dah apa. Oh, tak mati tu. Tak lah dia. Dia punya sepak je dulu. Nampak tu, ada ni. Dia punya berapa, dia punya apa dia tak? Haa, pak, dia tak terima. Oh, oh. Haa. Haa. Cantik lah Fazrul. Kundi lah, juga ni kena killing spree. Dia usah dah. Oh, dapat. Aduh, sakitnya. Ay, berani kau. Triple kill. Kau buat buyback ke dah awak jangan net ni. Babi tu kau pergi cancel kan tiket tu.